kebakaran melibatkan kedai recycle yang mengumpulkan barang-barang seperti kertas dan kotak. Keluasan tempat kebakaran ialah 20 kali 70 kaki persegi. Peratusan kebakaran ialah 80%. Kekuatan anggota dari Balai Bomba Jinjang, Gombak Selatan, Sentul dan Forensik seramai 38 orang. Punca kebakaran dalam siasatan pihak forensik. Saya pun tak tahu macam mana boleh, macam mana bakar. Saya cari atas itu, mula-mula asap keluar, saya buka itu handphone charger, apa-apa semua sudah cek, saya tengok tak ada apa, mana-mana tak ada bakar. Tapi bau macam bakar lah.